Semetul di 6 lebuh raya milik PLUS Malaysia Berhad serta Jabatan Pulau Pinang dan link kedua ke Singapura diturunkan sebanyak 18% bermula seawal 1 Februari ini, umum Pejabat Perdana Menteri. Kadar tol di semua lebuh raya itu juga tidak akan dinaikkan sehingga tahun 2058. Konsesinya bagaimanapun dilanjutkan untuk 20 tahun lagi selepas tahun 2038. Pengurangan ini dibuat selepas kerajaan memutuskan tidak menjual PLUS dan mengekalkan pemilikan kerajaan melalui Khazanah Nasional Berhad dan Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP. Lebuh raya yang terlibat ialah lebuh raya utara selatan dan dua di sekitar Kuala Lumpur dan Selangor, iaitu lebuh raya baru Lembah Klang NKVE, lebuh raya utara selatan lingkaran tengah elit, serta lebuh raya Seremban Port Dickson, lebuh raya pantai timur Fasa 2 LPT2 dan lebuh raya Butterworth Kulim. Rakyat Malaysia membelanjakan RM18.8 juta menggunakan RM30 daripada inisiatif E-Tunai Rakyat setakat semalam, kata Menteri Keuangan Lim Guan Eng. Kerajaan memperuntukkan RM450 juta yang disalurkan melalui tiga platform Boost, GrabPay dan Touch & Go. Inisiatif yang dilancarkan pada Rabu lalu diumumkan melalui Belanjawan 2020. Sementara itu, Lim Guan Eng berkata pembinaan laluan transit aliran masa 2 MRT2 sudah 70% siap. Laluan Sungai Buloh Serdang Putrajaya itu dijangka mula beroperasi sepenuhnya pada 2023. Projek MRT2 adalah antara projek mega yang terlibat dalam rasionalisasi kos selepas Pakatan Harapan mengambil alih Putrajaya pada Mei 2018. Sekian saja berita hari ini, 3 berita 2 minit.